I'm bad at parking. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Farihi BG Fazan. And my name is Muhammad Irwan Rewan Azman. Hi, my name is Kajun Najwa binti Muhammad. Hi, my name is Rosida binti Chetri. Hi, my name is Ihyatul Amira binti Muhammad Rizim. Hi, my name is Aina Natasha binti Abdul Azawim. Hi, my name is Ra'inaja binti Chetri. And we are going to explore what is Suzara Serunding is. Let's go. Beruntung benar ku jadi anak Kelantan, tempat Melayu lama, orang Cina comel-comel. Untuk belana pula pakat depan, dalam-dalam sungai pun banyak lagi ikan. Duduk tak takut, kita tak balok, titik pun cukup, barai-barai murah. Nanti kau ngatuk, malai pula cerah. Now, we want to see the process of matching. And now, we will know how they process the serunding, okay? Mula-mula dia kena daging hak segar tu kan. Daging segar. Bila dia mari kita kena buai lemak. Lepas tu kita kena buai lemak. Kita basuh, kita gepuh kan. Gepuh ni selama 4 jam. Bila dia rebuh, kita ketuk dulu katuk. Kita nak legai ni. Lepas tu mari sini, dia goreng. Dia masuk dalam mesin awas dah siap dah. Masuk awas semua. Goreng sampai kering lah. Gitu je. Lepas tu tak packing eh. Ada orang packing lain pula. Tu orang pakai sangit. Tanya dia orang ni lah. Dia nak air. Ada dua jenis proses. Lepas tu orang dengan minum orang tangan ke. Ni nak mesin. As you can see, they have two different type of process, which is manual and use machine. This is where they use a manual, and this is the process with machine. So here, as you can see, aku jadi anak Kelantan, dulu perangai ramai orang sayang. Sudah terkenal sampai ke negeri orang, cari pitih panas kita tak suka buten. Rapok comel benar masa naik kapal terbat. Lekok-lekok sungai ada bukit tanah lebat. Bumi tak cuma hak kita rakyat Kelantan. Biarlah kekal semangat Siti welcome This is one of the famous serunding here, and now we will explore the shop. Let's go. Let's go. Hi, this is serunding daging impor, and the price only 10 ringgit. And this is serunding daging tempatan, and the price is 10 ringgit only. We are done exploring about Serunding Suzara. Woo!